Sementara itu di Shah Alam, Presiden Amanah Negara Mohd Sabu menyeru semua ahli parti agar tidak hanyut dengan kemenangan yang dikecapi pada pilihan raya umum ke-14 lalu. Katanya kemenangan PRU lepas bukanlah kemuncak perjalanan hidup parti tersebut. Sebaliknya ia telah meletakkan komponen Pakatan Harapan itu pada kedudukan yang sangat kritikal dan penting. Justeru Menteri Pertahanan itu berharap ahli parti tidak terjerumus dalam persaingan tidak sihat seperti Cah Keteng dan Tikam Lakang. Cukuplah sejarah kerosakan negara yang berlaku akibat kepimpinan yang rasuah. Birokrat jahat, cerdik pandai membisu, ulama pedagang agama, rakyat jahil dan anak muda hilang keberanian, isteri pemimpin asyik menaikkan sanggul. Kita juga berhadapan dengan pertembungan di antara dua kelompok, iaitu kutub naratif Melayu terancam dan kebebasan demokrasi. Mohd Sabu berkata demikian ketika menyampaikan pidato Presiden pada Perasmian Konvensyen Nasional 2019 di Pusat Konvensyen Ideal IDCC pada Jumaat.